mana-mana yang baby yang ada sesama, kita boleh menggunakan any alternative oil sebagai soothing effect untuk mengurangkan sesama dia. Saya suggest minyak seki aromaterapi Raik ni dia bagus untuk mengurangkan sesama. Kenapa? Sebab cengkeh ni dia ada satu bahan aktif, dia panggil eugenol. Eugenol ni bagus dia sebagai antimicrobial, dia boleh sebagai anti-inflammatory, anti radang, dia boleh sebagai soothing effect kepada baby, dan baby tu senang untuk bernafas. Boleh pakai cengkeh aromaterapi oil by Raik